Siapa saja yang menulis dalam bahasa selain dari bahasa kebangsaan, surat itu akan dipulangkan. Dibangkitkan. Ini soal bahasa sedikit. Mana dia maha kaya? Tak betul. Maha itu istilah maha. Maha siswa? Boleh pula. Mahathir? Bagi orang Indonesia, mempelajari Malaysia akan lebih mudah bila kita membayangkan bahwa negara ini hanya kelanjutan dari pemerintahan British. Jadi dari semua aspek, mulai dari politik, ekonomi, sosial budaya, pendidikan, dan bahasa, semua harus dilihat sebagai kelanjutan dari pemerintahan Inggris. Tentu saja dengan catatan, setelah Malaysia merdeka, negara ini tetap berusaha mencari jati diri, mencari identitas. Ada proses evolusi juga. Kendati begitu warisan British tetap saja sulit dihilangkan sama sekali. Hal itu terjadi karena di Malaysia tidak terjadi revolusi yang memutus pengaruh era penjajahan, atau yang menghancurkan tatanan lama. Itu sebabnya, dalam masalah penggunaan bahasa pun hingga sekarang Malaysia masih kebingungan, apakah menggunakan bahasa Inggris atau bahasa Melayu. Memartabatkan bahasa Melayu bukanlah hal yang mudah karena bahasa Inggris telanjur digunakan secara meluas. Jadi ibaratnya, Malaysia itu maju kena, mundur pun kena. Apabila Malaysia menerapkan penggunaan bahasa Melayu secara ketat, maka hal ini bisa mengganggu ekonomi dan perdagangan, bahkan juga industri pendidikan tinggi di Malaysia yang menggunakan bahasa Inggris sebagai bahasa pengantar. Sebaliknya pula, kalau bahasa Melayu tidak dimartabatkan maka, kaum Melayu Malaysia akan semakin kehilangan identitas. Melayu Malaysia bisa hilang ditelan budaya dan bahasa Indonesia. Dilema seperti itu tidak terjadi di Indonesia karena sejak Sumpah Pemuda 1928, kita telah memutuskan menggunakan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi negara juga terpatri dalam konstitusi. Dalam urusan bisnis dan surat menyurat misalnya, perusahaan asing atau orang asing yang justru wajib menggunakan bahasa Indonesia. Dengan cara ini pula, bahasa Indonesia kemudian dipelajari oleh banyak negara. Selanjutnya marilah kita simak video reaksi berikut. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita membahas masalah bahasa Melayu Malaysia. Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim baru-baru ini menekankan penggunaan bahasa Melayu dalam surat menyurat antara perusahaan dengan instansi pemerintah. Surat yang menggunakan bahasa di luar bahasa kebangsaan akan ditolak. Nah, ketentuan tersebut rupanya masih menghadapi penolakan dari kalangan pengusaha. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak ya. Dasar menggunakan bahasa Melayu dalam urusan surat menyurat dengan agensi kerajaan mungkin tidak menyekat perniagaan, namun dilihat mampu memberikan kesan dari segi kedudukan negara ini dalam indeks menjalankan perniagaan. Presiden Persatuan Perusahaan Kecil dan Sederhana, William Ng berkata, menggalakkan penggunaan BM dalam urusan surat menyurat antara perniagaan tempatan dengan kerajaan ialah suatu langkah positif tetapi tidak patut diwajibkan. Menurutnya, menguatkuasakan dasar itu mungkin menjejaskan syarikat tempatan yang mempunyai CEO warga asing selain yang mempunyai pelabur asing. Terdahulu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengingatkan supaya urusan surat menyurat bagi semua syarikat dan universiti dengan agensi kerajaan menggunakan bahasa kebangsaan dan surat yang menggunakan bahasa lain akan dipulangkan kepada penghantarnya. Anwar berkata entiti tempatan patut mempertahankan BM sebagai bahasa kebangsaan seperti termaktub dalam Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Ialah dalam dasar kerajaan. Saya juga bincang dengan Menteri Pendidikan dan dalam Jemaah Menteri. Kadang-kadang ada kekeliruan. Memang kita tekankan dalam bahasa perdagangan antarabangsa, bahasa Inggris. Tetapi ada sikap yang saya rasa terlajak atau terpesong dari kalangan beberapa jabatan, baik pejabat awam, apalagi universiti-universiti, termasuk universiti swasta dan sektor swasta, yang seringkali
coba meninggalkan asas perlembagaan ini untuk berhubung dengan jabatan-jabatan kerajaan dalam bahasa kebangsaan. Jadi saya ingin peringatkan hal ini, kalau di kalangan syarikat tempatan dan universiti tempatan, termasuk universiti swasta, arahannya ialah sesiapa saja menulis dalam bahasa selain dari bahasa kebangsaan, surat itu akan dipulangkan. Ini tidak menjadikan kita sempit. Kerana saya sering kali mengingatkan rakan-rakan juga bahawa saya tidak mungkin diminta mengajar di Georgetown University, Washington DC, kalau tidak dapat menguasai bahasa Inggeris. Jadi saya tidak remehkan. Ya. Tetapi mengakar ke bumi, pemerkasaan budaya melalui bahasa sastranya, itu sesuatu yang integral dalam pembinaan bangsa. Jadi jangan kita coba remehkan, dan saya harap peringatan ini diambil kira. Kalau tidak, arahannya jelas, KPPA pun ada, ya, tidak akan melayani sebarang surat setiap yang disampaikan oleh rakyat tempatan, syarikat tempatan dalam bahasa selain dari bahasa kebangsaan. Begitulah guys kebijakan baru Anwar Ibrahim mengenai bahasa Melayu Malaysia. Masih berkaitan dengan bahasa, Anwar Ibrahim juga menyinggung mengenai bentukan kata seperti mahasiswa dan mahaguru ketika bicara di parlemen. Yuk kita simak ya. Subsidi diesel yang dibangkit oleh Kota Marudu, Temerloh, Sibu, Libaran dan Antara Panjang. Kita tahu bahawa harga diesel subsidi RM2.15 ketimbang harga pasaran RM3.78. Dan kita prinsip subsidi yang terangkan juga oleh Menteri Pertanian, ya apa dia? Kita subsidi kepada 3.5 juta orang asing. Kita subsidi kepada golongan maha kaya. Ada yang bangkitkan mengapa saya sebut maha kaya, termasuk Alostar dan beberapa yang lain, saya tak ingat ya. Alostar, Larut, Macang, Ulu Terengganu, Maran, Maharang. Saya tidak menentang orang kaya. Maha kaya ini kerana kategori ini tidak boleh dapat sedekah dan subsidi. Itu saja poin dia. Bukan kita marah dia sebab dia kaya. Kita kata program subsidi macam diesel, minyak, ayam, semua ini dapat manfaat kepada golongan kaya. Jadi kita nak elak daripada ini berlaku, sebab itulah dikatakan penyasaran subsidi. Dan kalaulah dengan cara ini rakyat terbeban, harga gula naik atau harga tepung naik atau harga ayam naik, kita tidak akan ubah dasar subsidi ini, tetapi kita beri suntikan tambahan STR yang melibatkan 9 juta rakyat, maknanya yang akan mendapat faedah daripada bantuan daripada kerajaan untuk mengurangkan beban mereka. Nah, tapi dibangkitkan, ini soal bahasa sedikit. Mana dia maha kaya? Tak betul. Maha itu istilah maha. Mahasiswa? Boleh pula. Nah, kemudian ada lagi istilah umpamanya Mahathir. Baik. Sebab kata tak boleh. Ini hukum. Ini hanya kepada Allah SWT, Maha Suci, atau paling tidak Maha Mulia, hanya kepada Sultan. Tidak boleh. Ini mahasiswa boleh, maha guru boleh, maha wangsa boleh. Ini kena belajar bahasa juga sedikit. Macam ketimbang, saya tanya dia orang bahasa, istilah ini dia ikut zaman. Dia apa yang disebutkan keperihalan keadaan. Ini teori bahasa, context of situation. Orang guna, dia guna. Dulu tidak ada alaf, tidak ada mampan, tidak ada ketelusan. Tetapi bila kita gunakan, dia orang bahasa teliti, terutama ucapan belanjawan,
Dan dia rasa sesuai, dia kembangkan. Dan saya sama setuju dengan Bra supaya kita memperkasakan bahasa. Ya. Dan malah oleh itu, amat konsisten dengan seruan Bra itu, saya arahkan semua jabatan kerajaan, ya, dan syarikat-syarikat tempatan tidak boleh menulis dalam bahasa Inggeris atau bahasa lain, tulis bahasa Melayu. Tapi kalau syarikat antarabangsa itu dikecualikan, ya. Ada yang salah faham, syarikat antarabangsa boleh, ada yang tidak setuju. Jadi saja selingan soal bahasa dibangkitkan, balik kepada soal subsidi diesel. Baik, digunakan hanya di Semenanjung. Sebab apa? Di Sabah dan Sarawak itu diesel digunakan secara lebih menyeluruh. Jadi kalau kita nak laksanakan, kena kaji dampaknya begitu rupa. Dan Ali Muhammad tahu bahawa kos sebenarnya untuk tahun ini dah mencecah 81 bilion ringgit, ya. Dan kita bayar kepada orang asing 35 juta orang dan golongan yang saya sebutkan maha kaya, ya. Tetapi nelayan yang menerima subsidi diesel, ya, itu diteruskan, ya. Juga kenderaan diesel dalam kategori pengangkutan awam termasuk van, bas sekolah itu juga kekal 188 sen, ya. Jadi saya harap dapat ini menerima penyelesaian semula diesel ini kerana ia boleh mengurangkan beban kerajaan. Begitulah guys urusan kata bentukan dan masalah subsidi di Malaysia. Menurut kami, upaya memartabatkan bahasa Melayu Malaysia bukanlah hal mudah, apalagi di Malaysia bahasa Melayu bukanlah bahasa ilmu. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.